Okay. So dalam video ni kita nak tengok contoh fenomena semula jadi yang melibatkan total internal reflection ataupun pantulan dalam penuh. Okay. Jadi pertama sekali adalah logamaya ataupun mirage. So kalau korang tengok dekat sini apa yang berlaku? Okay. Tengok eh kita sekarang tengah tengok jalan. Ha, tapi kan korang nampak jalan tu basah. Betul? Tapi mungkin kita dekat dengan jalan tu tak basah pun. Ha, perasan tak? Sebenarnya jalan tu tak basah pun kita nampak je macam dia basah. So kenapa ni? Ah, ha, so reason dia adalah sebab total internal atau pantulan dalam penuh. Jadi macam mana nak terangkan ataupun apa kaitan dia? So kaitan dia macam ni. Okay. Ada beberapa poin yang korang kena faham dulu sebelum kita buat benda ni. Okay. So apa yang kita kena tahu pertama sekali adalah kalaulah contoh di tengah hari yang panas, udara dekat atas jalan lagi panas daripada lapisan atas. Okay maksudnya contohlah katakanlah ni adalah jalan raya tadi. Okay, ni adalah jalan raya. Okay, jadi dekat sini, sini yang panas. Okay, this is warmer air. Dekat sini sejuk. Okay, bawah panas sebab ialah dia jalan tu diserap haba daripada cahaya matahari. Okay, daripada matahari dia serap haba so jalan tu panas. Jadi bila jalan tu panas, udara atas dia pun panas juga. Itu yang pertama. Yang kedua, okay, hot air has the smaller optical density. So maksudnya makin panas, dia punya ketumpatan optik dia makin kecil. So maksudnya kat sini, N dia, indeks biasan lah kan. Okay, so uh, jap kita cakap. So kiranya kat sini kita boleh kata dia kurang tumpat. Okay, ataupun less dense. Dekat atas ni, dia tumpat. Okay, ini adalah denser lah. Alright, so bila kita dah faham setup ni, barulah kita boleh masuk pasal total internal reflection ataupun pantulan dalam penuh. So ingat lagi tak, syarat pantulan dalam penuh ataupun total internal reflection ada dua. Sebab tu waktu kita belajar total internal reflection tu, cikgu kata siap-siap. Kalau lah korang tak ingat dua syarat ni, as if tak belajar langsung pantulan dalam penuh. Okay, sebab apa? Sebab hampir semua yang berkaitan dengan pantulan dalam penuh, kita kena guna ataupun apply dia punya syarat-syarat tadi. Okay, so syarat yang pertama adalah Cahaya merambat daripada ketepatan optik lebih tinggi ke ketepatan optik lebih rendah Okay so light move from higher to lower optical density Jadi kita kena ingat cahaya datang dari objek Okay cahaya datang daripada objek So kita nampak benda sebab objek tu memantulkan cahaya Jadi dalam case ni katakanlah awan ni adalah kita punya objek The cloud is our object ataupun langit Jadi apa yang berlaku adalah daripada situ ada cahaya Okey datang daripada situ ada cahaya So kita pun lukislah cahaya macam ni Okey Jadi sekarang ni kalau tengok dekat sini Ini adalah cahaya kita Dan Ini adalah garisan normal Ah, saya ingat garisan normal cikgu Okey tak kisah ni garisan normal Okey sekarang ni Ingat eh awan dekat tempat atas tau So atas denser tadi Okey kita dah tahu dekat awan ni dia dancer Jadi kalau dia dance Lepas tu dia turun ke bawah tempat yang less dense Apa jadi? Okay, dia akan terbias ataupun refract away normal. Kan? So, dia akan refract away normal. So, macam rupa dia, dia akan bengkok sikit macam ni. Okay, dia akan bengkok sikit. Macam ni lah. Okay, jadi sekarang ni, benda yang sama berlaku, okay, kita ada normal line kat sini. Okay, normal line lagi. So, dia turun lagi kan? So, bila dia turun lagi, dia pergi ke tempat yang kurang tumpat lagi. It is moving from denser to less dense lagi. Jadi macam mana? Towards ke away normal? Lagi away lah. Kan? Alright, so sekarang ni settle dekat sini. Jadi kita boleh nampak light ni daripada dense pergi ke less dense medium. So cahaya tu bengkok makin lama makin bengkok, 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 bengkok. Okay. Kalau okay, itu dah cover point nombor tiga. Dia daripada tempat yang Ketumpatan optik lebih tinggi, higher optical density to lower. Okay, and reflex away from normal sebab dia pergi ke tempat kurang to bite. Okay, kalau korang perasan tengok eh, ini adalah air kita. Air kita yang pertama. Air kita yang pertama akan menghasilkan R yang pertama. So, R lagi besar lah kan? So, R ni akan menghasilkan. So, dekat sini kita ada I yang kedua. So, kalau perasan, I kedua ni lagi besar daripada I pertama. So, maksudnya makin dia turun, I dia makin besar. Perasan tak? Makin dia turun, I dia makin besar. Sampailah satu tahap A itu lebih besar daripada C. Jadi sekarang kita dah cukup syarat kedua sebab syarat pertama memang daripada awal lagi dah cukup. The first condition from denser to less dense memang daripada awal tadi. Tapi sekarang sampai dekat sini disebabkan angle dia bertambah, bertambah, bertambah. Mula-mula tak cukup lagi tau. Tapi sekarang ni bertambah, bertambah, bertambah. Sampailah dia lebih besar daripada C. So bila lebih besar syarat kedua pun dah lepas. Pantulan dalam penuh berlaku. Total internal reflection occur. Lepas tu apa jadi? Ah, ha, So pantulan lah. Jadi bila pantulan berlaku maksudnya dia tak turun bawah dah. Dia patah balik macam ni. Nampak? So pantulan dalam penuh. Jadi kita sebagai pemerhati. Ah, ha, So kita adalah observer. Kita tengah dekat sini lah. Nampak? Kita dekat sini sebab cahaya tu masuk dalam mata kita. Tapi ingat tak uh, kita belajar waktu lukisan pasal dalam uh, apa apa objek dekat dalam air tu mata kita tak akan nampak bengkok. Maksudnya mata kita, okay, bila kita pandang ni cahaya masuk, kita tak akan nampak awan ni kat sini. Sebab cahaya dia bengkok. So mata kita akan nampak image tu dihasilkan dekat sini. Ah, ha, sebab itulah kita nampak macam langit tu ataupun awan tu dekat atas jalan. Okey, jadi sinar cahaya tu bila dipantulkan ke dalam mata pemerhati, image awan tadi boleh dilihat sebagai lopak di jalan raya. Image of cloud can be seen as puddle on the road. Okey, kat sini cikgu nak bagi tips lah. Katakanlah waktu exam kan, katakanlah korang memang macam ui jam, tak tahu, tak tahu nak jawab apa kan. Ha. Korang tahu uh, Mirage ni atau uh, logam maya ni adalah pantulan dalam penuh. Tahu, total internal reflection. Tapi tak tahu nak cakap apa, at least sebut dia punya uh, condition sebut dia punya syarat-syarat. Okay, cikgu tak janjilah dapat markah penuh tapi daripada kosong, kan, tulis apa yang berkaitan dengan pantulan dalam penuh ataupun total internal reflection. Dan paling utama adalah dia punya syarat lah cakap pasal ketupatan tinggi ke rendah dan juga air lebih besar daripada C. Okay, so ini adalah fenomena pantulan dalam penuh yang diaplikasikan dalam logam maya. Okay, ini adalah fenomena kita yang pertama. Fenomena yang seterusnya adalah Uh, fenomena pelangi. So apa yang berlaku adalah dekat sini banyak proses dia sebenarnya. So kita ada cahaya putih. So sebenarnya walaupun cahaya putih tu dia sebenarnya putih tu bukan satu warna tau. Okey so putih tu cahaya daripada matahari tu sebenarnya dalam dia ada banyak warna yang bergerak sama-sama dengan kelajuan yang sama menyebabkan dia nampak jadi putih. Okey dia sebenarnya campuran warna. So dalam putih tu bila dia masuk dalam titisan air dia dah start jadi speed dia dah lain. Okay. Bila dia masuk dalam air, dia akan terpisah tujuh warna tu. So, dia masuk dalam air, dia akan mengalami pembiasan ataupun refraction. Kenapa refraction? Sebab dua medium. Lepas tu dispersion. Dispersion tu yang daripada satu warna jadi tujuh warna tu. Okay, jadi benda tu berlaku dia masuk dalam air. So, kalau korang tengok dekat sini, ah ha, sinilah yang kita kata pantulan dalam penuh berlaku. Total internal reflection happen jadi mata kita akan nampak macam ni lah. So dia akan keluar balik dan dia akan tersebar bila dia keluar daripada air masuk ke udara. Jadi daripada sini kita boleh nampak warna pelangi. Okay. So pantulan dan benuh tu kenapa dia boleh berlaku? Sebab water ni dia lagi dense. Kan? Lepas tu dia nak keluar ke tempat yang less dense. Ha, dan juga disebabkan angle I dia bigger than C. Jadi pantulan dan benuh berlaku. So dalam exam again. Okay. Cakaplah pasal syarat-syarat pantulan -syarat dalam penuh tu. Okay. So ini adalah dia punya fenomena. Okay. So biasanya fenomena ni adalah benda-benda yang orang kata berlaku secara semula jadilah. Ha, sebab tu kalau yang seterus yang kita nak tengok ni kita panggil dia aplikasi. Biasanya aplikasi tu bila kita buat. Ha gitu. Okay maksudnya buatan manusia biasanya benda tu aplikasi lah. Tapi tak isapun. Poinnya ini adalah aplikasi. Tapi cikgu rasa yang ni mungkin kita akan tengok dekat dalam video yang seterusnya. Okey, sebab dekat sini kita nak tengok pasal gentian optik, pasal binocular prisma dan kalau sempat cikgu rasa kita akan masuk dekat uh, dia punya ni apa? soalan aplikasi macam ni. Soalan modifikasi yang 10 markah ni. Okey, untuk gentian optik dan juga prisma tadi. Okey, so anyway, poinnya adalah at least kalau tak tahu pun nak cakap, ceritakan pasal syarat pantulan dalam penuh dan pastikan korang hafal syarat untuk pantulan dalam penuh berlaku barulah korang boleh adalah peluang untuk dapat markah. Okay, so itu sahaja untuk video yang ni. Jumpa lagi dalam video yang seterusnya. Terima kasih. Assalamualaikum.